الله اكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا اله الا الله والله اكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اما بعد فيا عباد الله اوصيكم وايايا بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang jama'ah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Khatib mengingatkan agar supaya sentiasa kita meningkatkan kualiti ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan ketakwaan amal ibadah seseorang akan diterima dan hanya dengan ketakwaan seseorang akan berbekal ketika berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Tajuk khutbah pada hari ini adalah ketakwaan, pengorbanan lambang ketakwaan. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang kisah Nabi Ibrahim alaihi wa ala Nabi Nabiullah salatu wassalam yang berjaya mendidik rumah tangganya, yang berjaya mendidik istri dan juga anaknya, sehingga dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala kejayaan dalam membina sebuah rumah tangga ingatan di dalam Al-Qur'anul Karim untuk kita dapat mencontohi beliau dalam mendidik rumah tangga Mengingati hari raya Idul Adha yang mengingatkan tentang pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam menjadi inspirasi bagi kita bagaimana kita berkorban di atas muka bumi ini demi meraih ketakwaan yang dengannya seseorang akan mulia dan, terangkat darjah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Zaman ini banyak ramai manusia menghadapi pelbagai masalah dalam rumah tangganya. Di antaranya adalah derhaka anak kepada orang tua ataupun keruntuhan rumah tangga disebabkan perselisihan faham yang terjadi antara pasangan suami dan isteri. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ba'da ba a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api neraka. Sadaqallahul Azim. Ayat ini mengingatkan bagaimana pentingnya membangun dan membina rumah tangga dengan dasar taat kepada Allah Subhanahu wa taala, menjadi suami yang taat, menjadi istri yang taat, menjadi anak yang taat kepada Allah. Itulah hakikat kebahagiaan dalam kehidupan rumah tangga. Allah Subhanahu wa taala menjadikan kebahagiaan dalam kehidupan bukan pada kekayaan, Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kesenangan dalam hidup bukan karena memiliki jawatan ataupun segala kemudahan yang dimiliki akan tetapi janji Allah Subhanahu wa taala kepada mereka yang menginginkan kebahagiaan dan kesenangan adalah terletak kepada imannya dan juga amal soleh. Demikian janji Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang mencari kebahagiaan bukan pada jalan yang ditetapkan oleh Allah, maka tiada akan menjumpai kebahagiaan itu man'amil salihan min dzakarin wa unsa wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayatan thayyibatan wa la najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun barang siapa yang beramal saleh laki-laki atau perempuan dalam keadaan beriman Maka Allah akan menganugerahkan kepadanya kehidupan yang baik di dunia. Dan akan memberikan ganjaran yang lebih baik di akhirat sebagai balasan ke atas perbuatan mereka. Mana ada yang lebih tepat janjinya daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asdaqu haditha. Siapa yang lebih benar pembicaraannya lebih daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Lillahi'l-hamd. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi menceritakan tentang tanda-tanda hampir dan dekatnya kiamat adalah ramainya anak-anak yang berhak kepada orang tua. Baginda Rasulullah ditanya oleh Jibril tentang Islam, tentang iman, tentang ihsan dan soalan yang keempat ditanya tentang hari kiamat. Maka Jibril bertanya kepada baginda Rasulullah tentang kiamat. Nabi menjawab tiada sesiapa yang tahu bila terjadinya hari kiamat. Jibril bertanya lagi, Fakhirni Fa an amaratiha. Beritahukan kepada aku tanda-tanda kiamat. Yang pertama Nabi sebut antalidal amatu rabbataha. Seorang hamba sahaya perempuan melahirkan tuannya. Yakni anaknya menjadi tuan kepada ibunya. Simbol kepada derhakanya anak kepada orang tua. Simbol kepada anak mempekerjakan orang tuanya umpama hamba sahaya. Simbol ketiada patuhan anak kepada orang tua menjadi tanda pertama. Disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW. Alangkah ramainya orang tua yang mengadu tentang derhakanya anak kepada diri mereka sendiri. Bukankah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ketika ditanya tentang akbarul kaba'ir, dosa yang paling besar, Nabi menjawab ash billah. Yang pertama, dosa paling besar adalah syirik kepada Allah. Yang kedua, uququl walidain derhaka kepada kedua orang tua. Yang ketiga syahadat zur menjadi membawa saksi palsu. Demikian sabda Nabi Muhammad meletakkan derhaka kepada orang tua sebagai dosa paling besar setelah syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian dalam mengingati hari raya Idul Adha diceritakan oleh Allah bagaimana patuhnya Nabi Ibrahim kepada Allah atas perintahnya patuhnya setihajar Hajar kepada Allah atas perintah Allah kepada suaminya dan patuhnya si anak kepada kepada orang tuanya atas perintah Allah terhadap kedua orang tuanya Nabi Ibrahim mengatakan kepada putranya Nabi Ismail ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madza tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin Wahai anak kesayanganku aku bermimpi menyembelih kepada engkau yakni perintah daripada Allah melalui mimpi karena mimpi nabi adalah wahyu. Anaknya menjawab kepada ayahnya wahai ayahku tunaikan apa yang diperintah sesungguhnya engkau akan mendapati aku golongan orang-orang yang bersabar yakni dalam mentaati perintah walaupun yang dikorbankan adalah nyawanya sendiri. Anak mengorbankan nyawanya untuk memenuhi perintah Allah terhadap ayahnya. Ayahnya mengorbankan perasaan kasih sayangnya terhadap anaknya demi untuk mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala. Inilah nilai ketakwaan seseorang kepada Allah diukur sejauh mana ia mengorbankan apa yang ia sayangi, apa yang ia miliki, apa yang ia sukai di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dengan kadar itulah seseorang akan memiliki ketakwaan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Al Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan lima sifat kepada orang-orang yang bertakwa yaitu dalam Al-Qur'anul Al Karim Allah berfirman wasari'u ila mafiratin rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardhu uiddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis-sara'i wadh والكاظمين الغيظا والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاء أولئك عليهم جزاؤهم أولئك عليهم أولئك جزاؤهم مغفرة من ربكم وجنات تجري من تحتها الأنهار khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Ada lima sifat disebutkan oleh Allah tanda-tanda orang yang bertakwa. Yang pertama adalah yang kesemua ini memerlukan kepada kita pengorbanan. Yang pertama adalah alladzina yunfiquna fis sarai wad dharra. Mereka yang berinfak dengan harta bendanya dalam keadaan ia senang, dalam keadaan ia susah. Tidak dibatasi sedekahnya. Hanya dalam keadaan senang, tetapi dalam keadaan susah pun juga mengorbankan hartanya di jalan Allah karena ia yakin apa yang dikorbankan itu bukan sia-sia melainkan ada balasan sebagaimana dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala ya adam anfiq unfiq alaik Wahai anak Adam, sedekahkan apa yang kamu miliki. Aku akan bersedekah kepada kamu. Demikian dalam hadis Qudsi, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman: dalam hadis yang lain baginda bersabda bahwasanya setiap pagi malaikat akan berdoa kepada Allah, Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Wahai Allah berikan kepada orang yang bersedekah ganti daripada engkau dan berikanlah kepada mereka yang bakhil ataupun kedekut enggan untuk bersedekah kebinasaan pada hartanya. Demikian doa malaikat setiap pagi kepada Allah Subhanahu wa taala Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam menggalakkan kepada kita untuk bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala khususnya kepada ahli keluarga. Al-muta'addifu sadaqah kama niha, orang yang bersedekah melangkahi ahli keluarganya sama dengan ia tidak bersedekah. Didahulukan ahli keluarga dalam bersedekah berbandingkan kepada orang lain. Allahu akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Demikian tanda pertama kepada mereka orang yang bertakwa. Adapun yang kedua, walkawdimin alqayda walafina anin nas, yaitu orang yang mampu menahan marah. Yang ketiga, walafina anin nas, memaafkan kepada orang lain. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bersabda tiadalah seorang itu memberi maaf kepada orang lain melainkan akan bertambah mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Demikian sabda baginda Rasulullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, "Faman 'afa wa asliha fa ajruhu 'ala Allah." Orang yang memaafkan dan berbuat baik kepada yang dimaafkan maka dia akan dibalas ganjarannya langsung oleh Allah di hari kiamat nanti baginda bersabda akan dipanggil liakum man ajruhu ala Allah hendaklah berdiri siapa yang ganjarannya akan dibalas langsung oleh Allah akan berdirilah berdirilah mereka yang suka memaafkan kepada orang lain apapun besarnya kesalahan orang apa siapapun yang bersalah kepadanya. Janganlah melihat kepada orang pada kesalahannya berbandingkan apa yang ia dapat daripada pemberian Allah bila memaafkan kepada orang lain. Tentunya pemberian Allah lebih besar daripada maaf kita kepada orang yang bersalah kepada kita. Bukankah Nabi kita adalah Nabi yang suka memberi maaf kepada sesiapa yang bersalah kepadanya sebesar apapun kesalahan mereka. Bukankah dalam Fathu Mekah merupakan simbol maaf yang dizahirkan oleh baginda Rasulullah yang memaafkan kepada mereka yang berada di Mekah yang menjadi sebab terusirnya baginda Rasulullah daripada kota kesayangan beliau. Namun beliau mengatakan kepada ahli Mekah, idhabu fa antum Pergilah kamu semua, aku maafkan kamu semua. Demikian sabda Nabi Muhammad SAW dan yang tanda yang keempat adalah sesungguhnya Allah suka kepada orang-orang berbuat ihsan berbuat ihsan kepada diri sendiri berbuat ihsan kepada orang lain berbuat ihsan juga kepada orang yang bersalah kepada kita wallahu yuhibbul muhsinin berbuatlah ihsan untuk mendapatkan ihsan daripada Allah alangkah banyaknya salah kita kepada Allah berbandingkan salah orang kepada kita. Bila kita ingin memaafkan, bila kita ingin mengharapkan ihsan dan maaf dari Allah, perbanyaklah berbuat ihsan dan maaf kepada orang lain karena dosa kita kepada Allah berbandingkan dosa orang kepada kita jauh lebih banyak dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala fa ahsin kama ahsanallahu ilaik Berbuatlah kamu ihsan kepada orang lain. Seperti mana Allah subhanahu wa ta'ala sentiasa berbuat ihsan kepada kamu. Tanda yang terakhir bagi mereka bertakwa. Walladzina idza fa'alu fahishatan. Dan mereka orang-orang yang kalau berbuat salah, berbuat dosa atau zalim kepada diri sendiri. Dakarullah. Ingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaghfiru Dan memohon ampun atas dosa-dosa mereka dan tidak mereka berterusan melakukan dosa setelah mereka meminta ampun dan maaf kepada Allah Subhanahu wa taala mereka itulah yang akan diberi balasan oleh Allah berupa pengampunan mereka akan diberikan balasan oleh Allah berupa syurga. kekal berada di dalamnya dan itu adalah sebaik-baik balasan dari Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang bertakwa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar marilah kita hayati dalam memperingati hari raya Idul Adha tahun ini dengan memperbetulkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala dengan dasar takwa dan hubungan kita sesama manusia mentaati perintah Allah pada diri kita mentaati perintah Allah pada ahli keluarga kita mentaati perintah Allah pada anak keturunan kita ya ayyuhallazina amanu latul tulhukum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun Wahai orang beriman, jangan sampai harta dan anak-anak kamu melalaikan kamu daripada mengingati Allah. Barang siapa berbuat demikian, maka ia termasuk daripada golongan orang-orang yang merugi. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala menganugerahkan kepada kita hakikat ketakwaan kepada Allah dengan sifat-sifat yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk kita berjalan di atas muka bumi ini sebagai orang yang bertakwa. Amin. Allahumma amin. إن أحسن الكلام كلام الله الملك العلام والله سبحانه وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون وقال تعالى وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وناديناه أي يا إبراهيم Qad saddaqat ru'ya innaka kadhalika najzil muhsinin Bermaksud serta kami menyerunya yakni kepada Ibrahim Wahai Ibrahim engkau telah menyempurnakan maksud mimpi yang engkau lihat itu Demikianlah sebenarnya kami membalas orang-orang berusaha mengerjakan kebaikan Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولوالديكم فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا ارحم الراحمين، اما بعد فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd sidang jamaah dirahmati oleh Allah di antara permintaan Nabi Ibrahim dalam Al-Qur'an meminta kepada Allah agar supaya diingati kenangan beliau bagi generasi setelah beliau Allah Subhanahu wa taala merekodkan permintaan Nabi Ibrahim Alaihi wa ja ala nabi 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 adalah kehadiran kita di depan ini untuk menghayati kisah Nabi Ibrahim dan bagaimana menjaga rumah tangga kita seperti mana rumah tangga Nabi Ibrahim di antara mereka yang berjaya membina rumah tangganya adalah imam kita nabi kita rasul kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli sebaik-baik kamu adalah yang terbaik bagi ahli keluarga aku adalah orang yang terbaik bagi ahli keluarga aku. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahilhamd. Marilah kita memperbanyak bersalawat kepada junjungan besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nabi yang mengajarkan segala kebaikan, nabi yang menunjukkan segala ihsan, nabi yang penuh dengan rahmat dan belas kasihan terhadap umatnya, nabi yang menjadi sebab syafa'ah bagi kita di akhirat, nabi yang membawa kita kepada kebenaran. صلوا على السلام من قعتيا وسبت لبريند الله سبحانه وتعالى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وأيه بالمؤمنين من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد وارض اللهم عن الاربعه الخلفاء الراشدين سادتنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقيه اصحاب رسول الله اهل بيت العقبه واهل بيت الرضوان واهل احد يا ارحم الراحمين وعلى جميع أزواج رسول الله وذريته والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أيد بدوام التوفيق والهداية والصحة والسلامة ملكنا كبوه دولي أن مهم الياسر بدك برتوان أقوم السلطان عبد الله رعاية الدين المصطفى بالله شاه Ibn al-Marhum Sultan Haji Ahmad Syah mustain Billah. Wa kathalika ke kebawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung Tunku Haji Aziz Amina Maimun Iskandaria binti al-Marhum al ala Allah. Sultan Iskandar al-Hajj. Allahumma hafad ulama'ahu wa wuzara'ahu wa gudha'ahu wa ummalahu wa ra'ayahu. Min al-Muslimin wal-Muslimat wal-Muminin wal-Uminat. Birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم اجعل بلدنا ماليزيا امنا مطمئنا سخاء رخاء دار عدل وايمان وامن وامان وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين, الراحمين ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله. ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واساله من فضله يعطيكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون <applause>